What is up guys, welcome back to the channel. So hari ni kita ada fitness test bersama dia. Kita dah buat 2 fitness test challenge dekat channel dia. Kalau belum tengok, pun tengok sekarang. Okay. Intro dalam toilet sekali. Itu kita akan buat hari ni is US Navy SEAL punya fitness test lah. So nak beritahu pakai video ni sebab first challenge is swimming. Swimming 500 yard. Okay, 500 yard is apa? 450.23 kuasa 3. Yes. So dalam 9 lap lah. 9 lap kita swimming. Ah yes, kita buat 9 lap. 9.89. Dan first lap tu lumba lah. Sebab aku cakap laju gila babi. Aku tak lari sebab tu betul. Dia cakap dia laju. Silap sah. Goggle pun dia dah beli dah. Mok ni bang. Semata-mata. Tak percaya dia gitu siap. Semata-mata dia nak boleh kalahkan aku. Kita tengok lah first lap mana sampai laju sekali kan. So passing time untuk swimming ni adalah 12 minit 30 saat tu paling laju. Itu tu requirement. Itu memang tak. Yang healing ni 10 minit lah. Pasal kolam ni 5 meter sekali. Banyak kita dah lakuk tak tengok video ni. Maknanya salah seorang yang mati. Kau tengok masa hari aku takut. Rik bisa lah. Okay, game of man pun hari ni kat Arif pun nak join kat swimming. Tak boleh shoot sebenarnya dalam swimming pun. Tapi kita alfa. Kita shoot secara haram. Jangan bagi tu. Buat tu pinch. Aku pun dah ready. Aku pun tak tahu nak pakai baju ke tak. Baju-baju Gymshark tu aku tak boleh pakai. Like juga video ni. Sebab kita orang buat challenge ni. Seksakan diri kita orang dah 3 fitness challenge eh. Kita orang buat untuk kali ni video YouTube ni first time aku buat fitness challenge dekat channel aku. Nanti kita apa sembang the next challenge lepas swimming. So kita tunggu Yusaf siap jap, boleh bergerak swimming. Jom. Saf, panatas. Panatas. Ha. Kita dah siap pakai kita punya ni. Okey, elok kan. So kita kena buat jadi apa sikit eh. Mungkin tak kira berlaku dekat area dekat sini kot. Bagi kita tak nampak. Then tu je lah, korang nak shower ni. Baru kita masuk swimming pool dan kita mulakan challenge lah pakai jam. Guys, doakan kita tak ditangkap guys. Yes, doakan tak kena tangkap, tak kena marah semua. Kalau apa-apa dia kata, aku kata aku nak buat assignment ni video. So tak ada masalah. Jom. Okay, so kita rekod dapat angle macam ni je. Tapi pool dia panjang gila lah. Kan, 50 meter, situ 50 meter, situ 100 lah. One full lap, so kita nak start dah. Ni je angle yang aku boleh dapat mampu buat. Takkan toy pula nanti dia halau. So, jom kita start. Alright, let's go. Swimming, full swim, gerak. Okay, so tadi recap untuk swimming kan aku tadi. Aku menang, kau jangan dengar sekali. Aku menang. 4-1. Aku tanya ke Arifan sekarang. Kau jangan percaya ke gorila kan. Ini sebenarnya kan? Sebenarnya aku menang. Sebenarnya aku menang. Okay. So, tadi total swimming kita orang aku tersalah set masa lah. So total swimming dia kata 5,484 meter baik. 5 km kita swim. Patutlah saja penat semacam. Sekarang pun 56 lah. So kita punya challenge yang seterusnya ialah buat push up, which is 2 minit push up dulu. Okay, requirement pass 50 je. 50 lagi dia. 75 ke atas tu itulah kira macam 100. Yes. Siapa start dulu? Dia sama kat aku nak. Som tak. Tadi aku dah menang yang tu. So yang ni pun kalau aku menang memang dia tak payah record dah. Cakap je aku menang. Dua video aku dah menang dengan dia sebab lari atau crunch aku menang. Tu first time video aku menang eh. Itu sebab aku dia meta. Apa-apa jelah tadi tu. So kita osom dulu 3 kali ya. Oh, so. Woi, kau menang. Osom.
Also, there's 4 can go away, but yeah. Speak about, right? Yang menang start dulu lah. Ada, aku start dulu, aku start dulu. Kenapa? Sebab dah lah semua aku hit chest. Almost hitam, tapi tak apa, kita try sikit. So, 2 minit eh. Appreciate sikit video, orang dah penat-penat ni. Like, ah. Aduh, ya. Okay, get ready sah. Right. 2 minit, boleh berhenti dulu, boleh rehat dulu. At least 2 minit. 50, lepas. 80 dan ke atas akan lah. Memang kesusahan lah. Okay, let's go. 1, 2, 3. Lihat dulu, 40 baru, 30 saat je baru. Ya, agak ada masa. 41 tadi. Okay, dia lepas lah requirement. Kalau kau rasa chest kau rasa sangat, tak apa dia lah. 50 dah. Oh, pandai ya. 51, 52, 56. Kau dah 55 saat. 4 saat lagi untuk 1 minit. Kena lagi 1 minit lagi. Yup, 56. 1 minit, 5 saat. 57, 58, 59, 60, 61. 1 minit, 15. Oh, krem. Crash aku krem. Aduh. 68, 69, 70. Wah, 71. 71, 72, 73, 74. Ya, 100. Okay. Let's go. Dia lepas dia tu. Video aku sendiri pun tak dapat 100. 1 minit 30 saat lagi. Boleh lagi actually buat. Tapi dia dah macam ni lah. Aku dah krem lah. Benda ni terlalu easy. Bang Nai, kalau kau tengok. Ah, ah, fuck. Oh, krem oh. Saya tak lurus. Bang Nai terus. Bang Nai, kalau kau tengok sini, main sini lah. Habis lah. Dia dalam 1 minit setengah lebih kurang macam tu. Dia dapat 75 dah, requirement dah. Selagi lagi session kan. Aku pula tengok tetek lah, beritahu. Wow, krem oh. Kau 7 lah ni. Tak apa lah. Di kesihatan. Aku ada program esok bench lagi. Keesokannya pun bench juga. Jump, make sure Akmal Hisham tak tengok video ni, alright? So, 2, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Woo. Easy, baru je 10 saat, ada lagi 1 minit 50 saat lagi. Relax dulu lah. Tak nafas dulu, cepat-cepat. Eh, gorila. Miss Tanks, Miss Tanks, fall, penalti. Tolak 50 saat. Sekejap, sakit rumput tanah ni. Ha? Tak ada sakit. Tak gorila, sakit. Tu, 2, 6. Woo. Eh, apa tu? Fall. Eh, main tipu. Fall. Eh, adik, on camera lah. Ah, tu, fall lagi. Alamak, tak rekod. Alamak, tak rekod. Tipu, dia nak senang. Tak rekod. Tak nampak. Tak nampak. Berapa lagi saat? 6. Saat lagi 3 saat. Eh, apa tu? Ni apa? Camera kat sini. Ni apa? Stand apa ni? Main fall ni. Berapa dah ni? Lagi 20 saat. Come on, Zed. Sikit lagi. 6. Sikit lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berapa ni? Lagi 10 saat. Apa dah final? Dah, aku dah 76. No, okey. Okay, so. Alright, tolak penalti 30. Aku stance gorila, so dia besar sikit aku punya kakak. Dia semua. Test ketiga ni baru push up menjadi kan? Ya doh. Aku sebab macam dah adapt kan. Ramai orang dulu dia saya test strong ni paru mak Leha. Aku cuma shoot belakang kanan sikit tak ada mak Leha. Okey. Tong lepas. So next challenge is sit up dulu. 2 minit juga. Requirement pun 50-75. So tu siap. Kau macam crunches lah. Crunches malam minggu lepas best tu. Oh, yang itu makan crunches. Itu kan. Ini siap ke crunches siap? Siap. Oh, siap sah sikit lah. Crunches ni untuk dadap bonak up. So macam kita hanya jadi lelaki sejati lah. Siap. Siap, lepas tu dia punya rehat. Dia ke atas ni yang rehat. Oh, dia tak boleh jatuh baring. Tak ada baring eh? Baring habis. Kalau aku baring, aku rembak aku eh? Alright. 20 ke 70. 75 is professional lah. Aku lah tu. Aku lah. Boleh katakan kalau dapat 75. Okay. 1, 2, 3. Alright, let's go. 1, 2, 3.
30. Yep, lihat ke atas, ke right. Macam ni kau boleh lihat. Nah. Ya. Aku teringat rasa aku stylus. Oh, okay then. Habis. 52. 52. Aku pula. Kalau chest satu set je. Tapi kalau tak besar je ni. Aku ada lagi dua. Guys, komen berapa push up menggilin tadi tu. Kolak tidak membantu. Okay, so dua, cut. Come on. 5 6. Dia ni gorila-gorila pun kan. Tapi dia punya stamina tak tu macam enggak. Nombor 1. Eh, kena mati. Aku cakap kau stop pun sebab macam dah sama dah. Ha? 2. Ha? Okay. Okay, 51. Yes, aku menang. Aku 52 tu. Bagi lah. Okay guys, cepat ni. Kenapa aku tak buat lagi satu tadi? Sebab aku hasut kau. Mental game gila. Aku rasa aku macam confident lah tadi. Oh yeah. Nak buat, sebab kau dah 40, baru seminit. So aku macam basuh botak dia, cakap tak sempat. Padahal tertinggi. Aku tak cakap sangat berapa, aku tak sempat je. Ni guys, nak menang dalam hidup, botak kena bergeliga. Aduh. Right. So aku menang juga ini. Tapi kita lepas lah semua requirement tu kan. Pas, tapi yang push up tu 100% kan. So kita ada 2 game lagi. So pulak lepas ni, pulak requirement pulak tak banyak mana pun. Aku check balik. Kena lari dulu pun pulak. Lari pulak dulu lah. Pulak dulu. Pulak habis kan. Tak jadi hasil gorila. Gorila ni susah sikit, kadang-kadang nak asuk dia. Dia macam boleh berfikir secara lurus kadang-kadang. Full mark 20. Nak lulus 10. Dia bagi range kan? 15 ke 20. Tapi kat Alpha kan 20 lah. Boleh dapat 100 markah. 20 susah agak. Madness fitness 17. Nak audio? Nak audio tak start dulu? Boleh lah. Yes. Tadi pandai tadi tak bagi tahu aku. Kau pun senyap je kan kau. Mentang-mentang dia dadak kau. Bagus lah. Bagi lebih sikit. Oh, song. 2, 3, 3, 3. Oi, 2 sama. Apa tu? 2 sama. Yelah, apa tu tadi? Paul, kalau tu marah. Aku macam mana dah dapat 2 sama dengan dia. Final so, golden goal. 2 sama, dia start sampai 4. Okay. Why? Comeback is fucking real eh bro. Ha, kau subscribe aku sekarang, link kat bawah eh. Aku on the way comeback, mungkin minggu depan kita try osom lagi, kita boleh menang ni. Minggu depan nak, yang menang start dulu eh? Nak tentera apa komen lah? Yang menang start dulu eh? Yang menang, dia tidur sekejap. Oh shit, baru lah. Baru lah hasil dia tadi. Okay, tu, dua, go. Tu. Apa ya? Dua. Tiga. Empat. Tujuh. 8 9 10 11 12 13 14 atas kiri 15 right. Takut, aku rasa dah lepas ni. Nanti nak deadlift song. Kau tak masuk kom. Habiskan je. 17. Lepas 2-3 lagi banyak rasanya. Tak. Tengok saat sikit pula. Lagi tempat tu. Ha, tak. Kau saja lah. 17. Kalau masa 40 saat kau buat. Okay. Lari. Hari ni isi steroid ni. Nampak macam makin kuat. Aku buat kat sini lah aku rasa. Empat. Lima turun habis lah. Yes. 6. 7. 8. Sekejap turun habis. 9. 10. Oi, 10 dah berhenti lah. 11. Ha ha ha. Tak boleh tu, tak boleh tu, tak boleh, tak boleh, tak boleh. 12. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh tu. Kau gantung lagi penat kau. 13. 14. Come on. 15 dah struggle habis lah. Dah, okay, optimum. Sakit tu. Terus macam
kesihatan aku dikacau oleh kemenangan aku masa berenang tadi. Usha aku menang, swimming dia menang, sit up aku menang, pulak dia menang, dua sama. So this is the final decision lah, lari ni. Tapi ngaci swimming aku menang 4 game kot. Nanti aku cerita lah kita punya pasal swimming ni game. Masa pun tak mencuburui tu. Sekarang aku dah pukul 7.17 lah. Okay, berapa jauh ni? Berapa jauh? So ni 2.4 km dalam 6 lap ya. 6 lap, oh easy lah. 6 lap kena requirement dia. Apa lah requirement dia? 12 saat pas. 12 minit 30 saat. Full mark 9 saat 30 saat. 9 saat berat 9 minit. Yes. Correct. So 12 minit 30 saat untuk requirement minimum lah. 9 minit tu 100% lah, 9 minit setengah kan. Okay. So sekarang pukul 7.17 lah, kita kena cepat try dapatkan 12 minit. Ayah aku boleh kat situ. Oh ya? Yeah. Thank God. Oh serius lah. So, kalau kalah ni memang malu tu. Godel kan. Berapa sekarang golongan dekat sini? Kita kena lari lah. Sebab kalau korang dah pernah tengok fitness test sebelum ni, korang tahu lah kita memang tak pernah lagi lah lepas. Semua gagal. Tapi tak berkali ni 6 lap tak ada orang pula. Right. So let's go. Semangat eh. Aileen huru kena. Oh sorry tu. Kita dapat Aileen tu mulia. Agak tadi feeling. Okay. Dapat apa, aura bapak aku sikit. Mungkin lari-lari juga. Of course lah lari. Dah dulu game aku menang. Guys, penalti lagi dia tak achieve. Bapak aku tak datang. So macam aku dapat extra. Tak payah buat satu lap lah. 5 lap je. Pula ni ni. Ini hal aku dulu. Okay, kita ready. 3, 2, 1. Let's go. Azan habis jap baru kita sembang lah. Oh, so aku nak kira dulu lah apa kita punya total distance. Sebab kita banyak main tipu kak. Actually tak kira tipu lah. Mana tipu tu? Kan, mana ada tipu kita tu? Kita jujur baik. Kita tunjuk kan kita potong. Arik rekod tadi banyak kita potong. Tapi tak apa sebab kita mana pernah tipu sebenarnya. Cuma sebab kita swimming hari ni. Korang boleh lah bagi tau kesian sikit. Yes. Right. Dah lah tak boleh shoot tadi dalam tu. Sekejap lagi. Tak tahu siapa habis dulu, aku habis dulu lah macam biasa lah, menang lagi 3-3 game. 3-3 fitness test.
lari aku menang. Swimming, ya usah menang. So nak cerita sikit pasal swimming tadi. Kita orang main game sebenarnya. First game adalah freestyle lah swimming. Tak kisah swimming cara macam mana. Aku buat breaststroke, dia buat freestyle. By the way, 5 meter kan dalam? Yes, 5 meter, fush. Tapi dia tak kasi lah maksudnya. Itu lah, sampai kasi line kat 30 meter tu ada line warna hijau kat situ. Dia suruh kita stop. Betul, ada cameraman lemas ni. Lepas selamatkan dia. So ambil masa sikit lah, kacau sikit lah fitness test kali ni. So ada game apa pula, underwater kan? Underwater swim ke bawah lantai Umba sampai tanpa tarik nafas 30 meter. Yes, aku menang. Misal menang tak? Yes. Yang 2-0 dah. Okay, cerita 2-0. Okay, tu 2-0. Selepas tu aku ajak lawan breaststroke pula. Breaststroke, aku menang. Itu tengok titik aku tak besar macam gorila. Macam aku nak menang breaststroke, right? Okay, tu breaststroke aku menang. Apa? Kepala keluar 3 kali. Oh yeah. Semi dasar. Tadi tu kan dasar tahan nafas. Ini dasar apa? Dasar boleh ambil nafas tapi 3 kali je. Tapi tu pun kau kat alfaan lah. Tengok kepak lah, baik. Satu macam buat Michael Phelps tau. Right? Part 1, tapi sayang tak boleh rekod banyak sangat. Sorry sikit lah kepada yang tengok challenge tu. So, sebab boleh rekod satu angle dia takut aku pula. Tapi boleh je aku rasa. Tapi boleh je kan. Dia orang rekod. Ramai pula life guide. Siap tu. Lepas tu second is push up. Push up 72 aku. Kau 71 eh? Eh, kau 76. 75. Macam tu. And then kita orang lulus lah. Kita orang boleh masuk military untuk chest saja. Sebab 100 dah lepas satu markah. Sitap pula. Kita orang Yusah menang 51. Eh dia 52. Aku 51. And then lari macam tu lah. Kena cerita tadi. So pulak? Pulak? Oh lupa pulak. Yes. Nah, aku alam pun aku mesti ingatkan kau tau. Alright. Bisa pulak, subscribe. Aku menang kali ni. Tak tahu kenapa tepak dia dah hilang atas swimming tadi. Tak. Sebenarnya aku rasa pressure. Rapat orang tengok ni. Tadi banyak pula Mak Lihar kat sini lagi. Tengok apa, aku lagi tak ada kawan, kau macam mana kan? Skor tadi ya. Pula aku menang. Sitap aku menang. Lari aku menang, 3 3 3 2 aku swimming dengan swimming 4 game 4. Okay lah, so aku menang 5-3. Yes. Okay, thank you guys for watching. Jangan lupa subscribe kat Yusah. Kalau kau tak subscribe, kau tak tahu kenapa dengan korang, apa masalah korang lah. Comment fitness test tu, nak tahu tak? Yes, comment fitness test. Pasti hari tu yang aku cakap bapak polis tu, tak siapa komen. Komen lah, alright, bapak polis tu siapa. Arif, aku dah bagi lah. Arif bagi kat WhatsApp. Pakcik dia kata, pakcik ke makcik kau yang bagi fitness test? Oh ya, apa PDRM dia? Apa dia kata tadi Arif? Susah? Tak apa lah, tak macam US punya lah. Senang lah. Boleh makan lah. Kalau kita ada satu hari nanti kita boleh shoot in lah PDRM. Kalau korang nak, komen kat bawah nak PDRM. Okay, yes. So subscribe kat dia. Pergi kat channel dia, subscribe kat channel aku juga. So aku nak end video dekat sini je. Comment down below lagi suggestion video apa korang nak. Birthday aku 22 hari bulan, hari Selasa ni. Yes guys, merupakan birthday paling teruk aku. Kenapa? Sebab 22 hari bulan 2 2022, tapi aku jadi 23. So tu tajuk komen, tajuk video untuk tu lah. Aku tahun ni 19, Alhamdulillah. So guys, aku still under age lah sebenarnya. Okay, so tu je lah aku end video dekat sini. Jangan lupa like, subscribe, share. Okay, kita jumpa lagi dalam next video guys. Ciao. Alright. Yang batuk tu aku nak. Yang batuk tu aku tak tahu dalam. Batuk tu besi ni air swimming pool.